Quran diturun kepada umat, bacalah ia petang dan pagi, nescaya kita mendapat rahmat kalau diamalkan. Kandungan isi Quranul Karim, kalamul qadim, kunyaan Tuhan Azizul Hakim, di bawah jadi panduan, jadikan Al-Quran sebagai sahabat, pegangan hidup zaman berzaman. Quranul Karim, kalamul qadim, kunyaan Tuhan Azizul Hakim, di bawah Jibril Amin, kepada Nabi Muhammadul Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.